Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Pak Su Samsul Gaw-Gaw. Di sini saya ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada seluruh warga kerja Sekolah Kebangsaan Bandar Tun Razak 1. Daripada guru besar, guru penolong kanan, guru penolong kiri, semua guru-guru PIBG yang di atas, yang di bawah, pegawai-pegawai kaki tangan semualah. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Kalau balik kampung memandu, memandulah dengan selamat. Jangan lupa baca doa lah bawa kereta. Kan? Balik nanti bawa kereta, tidur rehat yang cukup dan siapkan duit raya cukup-cukup. Kan? Maklum nanti cikgu-cikgu ni balik kampung, ramai orang nak salam-salam. Hulur-hulur lah. Lepas tu hulur kat mak, hulur kat ayah dan hulur lah kawan-kawan semua. Kan? Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Ya hari, ya hari raya, ya hari, ya hari. Kami warga SK Bandar Tun Razak 1 ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin.